tersebut berkenaan dengan soalan kes yang melibatkan bekas eksekutif Astro, Datuk Rohana Rozan tu. Pihak polis menyerahkan perkara ini kepada pihak SPRM dalam siasatan mereka untuk menentukan kesahihan tuduhan yang telah dibuat oleh pihak sebelah sana. Jadi bagi pihak PDRM, untuk makluman, kita buat masa ini tiada siasatan dijalankan dan kita melihat apa kemungkinan yang ada akhirnya oleh pihak SPRM.